Seterusnya, ingin saya merujuk kepada peruntukan dalam perkara 65A Undang-Undang Tubuh Kerajaan Selangor yang saya tidak perlu ulangi di sini. Di bawah perkara 65A kurungan 3 Undang-Undang Tubuh Kerajaan Selangor apabila speaker menerima notis petulis daripada mana-mana ahli Dewan Negeri mengenai berlakunya kekosongan luar jangka dalam kalangan Dewan Ahli Dewan Negeri, Speaker Dewan hentalah memastikan bahawa pelakunya kekosongan luar jangka itu. Setelah seorang speaker menerima notis tersebut, soalan utama yang sewajar berlega dimindanya ialah bagaimanakah beliau sebagai seorang speaker akan mengesahkan dan memastikan bahawa sememangnya ada dan pelaku kekosongan luar jangka itu. Dengan segala hormatnya, saya tidak bersetuju dengan mereka yang tidak ada lokal standar atas isu ini yang mengatakan bahawa senya, seorang speaker mesti secepatnya mengumumkan kekosongan luar jangka sejurus notis di, petulis diterima. Ini seolah-olah berkata bahawa speaker adalah dengan izin rubber stamp. Saya rasa bahawa ini bukan cara yang betul untuk mendafsir undang-undang tubuh kerajaan negeri kita. Sudah terang lagi bersuruh bahawa speaker Dewan dibawah undang-undang tubuh kerajaan negeri Perlu menjalankan usaha wajar ataupun due diligence tanpa tindak secara quasi-inquisitorial dengan izin untuk memastikan sama ada berlakunya kekosongan luar jangka seperti yang ditetapkan oleh perkara 65A kurungan 1 dan kurungan 2. Saya nak pentingkan ialah perkara 65A dan bukannya perkara 65 sebagaimana yang disebut oleh pihak-pihak tertentu Notis petulis yang diperlikan juga haruslah disokong dengan sumpah-sumpah bukti yang lain dan perkara ini telah pun disahkan oleh yang berhormat penasihat undang-undang. Alasan di sebalik keputusan ini adalah mudah. Menurut Undang-Undang Tubuh Kerajaan Negeri Selangor, mana-mana ahli Dewan boleh memberitahu speaker tentang kekosongan luar jangka seseorang ahli Dewan yang lain. Jika speaker Dewan sejurus menerima notis tersebut, terus mengumumkan kekosongan luar jangka itu tanpa melakukan apa-apa usaha wajar untuk mengesahkan, menyiasat atau menanyakan peristiwa tersebut, maka akan pelakulah banyak kekosongan luar jangka yang tidak tersangka dari semasa ke semasa. Saya percaya ini bukan dan tidak pernah menjadi tujuan perundangan dalam memindah undang-undang tubuh kerajaan ini. Hal ini serupa dengan keadaan kekosongan luar jangka yang berlaku apabila mana-mana adun meninggal dunia. Contoh terdekat ialah pemergian mendiang Lee Ki Hong, mantan adun Kuala Kubu Baru. Kematian beliau tidak terus menyebabkan pengumuman kekosongan luar jangka Speaker Dewan setelah menerima khabar berita akan kematian beliau akan berurusan dengan pihak-pihak berkuasa -pihak terlebih dahulu yakni pihak hospital yang melawat beliau, Jabatan Pendaftaran Negara, PDRM dan sebagainya hanya setelah dokumen-dokumen berkaitan -dokumen telah dikeluarkan seperti sijil kematian dan sebagainya maka dewan speaker dewan akan mengumumkan pelakunya kekosongan luar jangka dan suruhan cahaya pilihan raya kemudiannya diberi notis secara rasmi agar pilihan raya kecil dijalankan dalam masa 60 hari oleh yang demikian perlu saya menjelaskan bahawa fungsi speaker mengikut perlembagaan adalah untuk menyiasat terlebih dahulu setelah menerima notis tersebut dalam konteks kita hari ini, soalan-soalan utama akan berkisah terhadap perkara 65A, kurungan 1, kurungan A, kurungan Roman 2 dan perkara 65A, kurungan 2, kurungan C. Perkara 65A, kurungan 1, kurungan A, kurungan Roman 2 menetapkan bahawa seseorang ahli Dewan Negeri hendaklah terhenti menjadi ahli Dewan Negeri itu dan kerusinya hendaklah dimenjadikan kosong sebaik saja suatu tarik kekosongan luar jangka dipastikan oleh Speaker Dewan jika setelah dipilih ke Dewan Negeri sebagai anggota suatu parti politik dia tidak lagi menjadi anggota parti politik itu Fasal ini perlu dipaca bersama dengan perkara 65A kurungan 2 kurungan C yang menetapkan bahawa seseorang ahli Dewan Negeri tidak terhenti menjadi ahli Dewan Negeri ini menurut perkara ini hanya disebabkan oleh pemecatannya daripada keanggotaan dia dalam parti politiknya. Adalah diakui di dalam pertempatan di Dewan Rakyat bahawasanya ada kelompongan ataupun lakuna dalam undang-undang berkaitan dengan anti lompat parti. Walaupun begitu, mantan menteri tersebut ada mencarangkan jikalau parti-parti politik ingin melindungi kepentingan parti politik masing-masing, maka boleh dipindah perlembagaan parti untuk menetapkan bahawa seseorang ahli Dewan Negeri yang mewakili parti mereka tidak lagi menjadi anggota parti tersebut jika beliau mengingkari arahan-arahan arahan yang dikeluarkan oleh parti. Saya faham bahawa tetapat parti politik tertentu yang telah pun memindah perlembagaan mereka untuk memberi kesan setemikian seawal tahun 2022. Yang Berhormat Selaklang telah bertanding sebagai calon bersatu dan memenangi kerusinya pada 12 Ogos 2023. Kemudian mengangkat sumpah sebagai Adun Selaklang pada 19 September 2023. Pada 6 Mac 2024, Yang Berhormat Selaklang mengeluarkan satu kenyataan media yang mensahirkan sokongan terhadap Yang Amat Berhormat Sungai Tua. Saya telah pertanyakan hal ini dengan beliau pada hari yang sama dan beliau mengakui pernah bahawa beliau mengeluarkan kenyataan itu. Pada 1 April 2024, Pindahan Perlembagaan Persatu telah diluluskan oleh Pendaftar Pertubuhan Menerusi satu notis yang diterima oleh pejabat Tuan Speaker pada 21 Jun 2024 daripada Yang Berhormat Hulu Kelang telah dimaklumkan bahawa Yang Berhormat Selat Kelang melalui satu surat persatu petarik 12 Jun 2024 telah diumumkan sebagai tidak lagi menjadi anggota persatu berkuat kuasa 7 Jun 2024. Terdapat dua lampiran yang dilampirkan bersama notis ini untuk rujukan saya yakni lampiran A dan lampiran B. Lampiran A dan lampiran P telah membuat berbagai rujukan kepada pindahan de Paharu, Perlembagaan Bersatu. Pindahan ini telah dibuat dengan cara memasukkan, yakni kemasukan fasa 10.4, 10.5 dan 10.6. Sebagai proses untuk menetapkan bahawa pelakunya kekosongan luar jangka atau tidak dan demi prinsip Audi Aterum Patem ini pasal latin, iaitu saya perlu mendengar dua-dua belah, saya telah meminda meminda Yang Berhormat Selaklang untuk menjelaskan kedudukan beliau dalam parti beliau bersamakan bukti. Saya juga telah meminta penjelasan yang lebih lanjut daripada Yang Berhormat Hulu Klang akan hari ini. Kedua-duanya telah pun mengemukakan bukti-bukti dan dokumen-dokumen mereka yang perlu untuk saya lihat dan teliti. Saya juga telah meminta maklumat selanjutnya daripada Jabatan Pendaftaran Pertubuhan Malaysia untuk mengesahkan isi kandungan ke semua dokumen yang dikemukakan oleh kedua-dua pihak. Saya telah mendapati bahawa pada 12 Ogos 2023, 19 September 2023 iaitu tarikh angkat sumpah dan 6 hari bulan Mac 2024, fasal 10.4 10.5 dan 10.6 tidak wujud dalam Perlembagaan Bersatu. Saya juga diberikan satu salinan surat rasmi daripada Jabatan Pendaftaran Pertubuhan Malaysia yang bertarik 1 April 2024 yang berpunyi. Adalah disahkan bahawa naskah undang-undang yang salinannya dikembangkan peserta ini telah diluluskan dan boleh dijalankan mulai tarikh 01 April 2024. Peruntukan undang-undang baru ini menggantikan undang-undang lama seperti tarik kuah kuasa di atas. Dalam kes Saifuddin Nasution Ismail, kurungan, mendakwa sebagai setiausaha agung Parti Kehadiran Rakyat, koma, untuk dan bagi pihak Parti Kehadiran Rakyat, kurungan, lawan Suraida Kamarudin, kurungan 2023-10-CLJ-128, Hakim Mahkamah Tinggi Yang Arif Akhtar Tahir memutuskan The bond was an agreement. The bond was an agreement which fulfilled all the requirements of a valid contract as specified under the Contract Act 1950. The plaintiff has signified to the defendant its willingness in choosing the defendant as a candidate in the 14 parliamentary elections and allowing the defendant to use all its paraphernalia and goodwill while standing in the elections. The defendant, on her part, signified her assent to the proposal of the Plaintiff by standing in the 14 parliamentary elections and winning the parliamentary seat on behalf of the Plaintiff. This mutual promise on both the Plaintiff and the defendant, which were subsequently carried out, amounted to a consideration for each other's promise. A valid agreement between the parties was thus formed. Dalam Case Common Law John Lawan Rees 1969 Dua o English Report 274 Justice McGarry menyatakan bahawa the question is that of the terms of the rules of that association as constituting the contract which binds the members to each other Saya juga telah alih-alih yang sekalian mempunyai peluang untuk meneliti kelakuan atau conduct kedua-dua pihak demi menentukan adakah kealian yang berhormat yang berhormat selaklang kelang diperhentikan atau dipecat dari bersatu. Merujuk perkara ini, rujukan telah pun dibuat kepada lampiran A dan lampiran B. Lampiran A mengandungi satu arahan petulis, satu draft penyataan dan satu aku janji dan ba'a untuk ditandatangi oleh Yang Berhormat Selaklang untuk menarik semula sokongan kepada Yang Amat Berhormat Sungai Tua dan memberitahu speaker agar beliau ditudukan semula di blok pembangkang. Lampiran P ialah satu notis petarik 12 Jun 2024 dari Bersatu kepada Yang Berhormat Selaklang yang menyatakan bahawa keahlian beliau dalam Bersatu tidak lagi sah berkuat kuasa 7 Jun 2024. Fasal 10 Perlembagaan Bersatu adalah setimikian rupa di mana fasa ini mengantungi perkataan pemberhandian tan pemecatan. Saya juga telah menerima ucapan Hari Raya Haji dari Yang Berhormat Selaklang bertarik 12 April 2024 melalui WhatsApp yang mempunyai logo Perikatan Nasional dan Bersatu. Beliau telah menjelaskan kepada saya bahawa sehingga dan setakat 7 bulan Jun 2024, beliau menganggap dirinya sebagai Ahli Bersatu dan Perikatan Nasional. Yang berhormat selaklang juga pada 9 Julai 2024 telah memberi jawapan bertulis kepada saya. Dalam surat tersebut, beliau memberitahu bahawa beliau pernah membalas surat kepada Bersatu dengan bertanyakan tentang tiga perkara seperti yang berikut. A. Keabsahan tarik tempat senarai kehadiran ahli-ahli majlis pimpinan tertinggi bersatu yang membuat keputusan tersebut. B. Tentang ketidakpastian keabsahan keahlian dua orang ahli majlis pimpinan tertinggi bersatu di mana salah seorang yang disebut ialah ahli yang berhormat Kuang di mana kedua-duanya dikatakan sebagai bukan berbangsa pribumi. C tentang pindaan fasal 7 Perlembagaan Persatu yang dibuat tanpa kelulusan ROS dan EGM atau AGM Persatu. Saya tidak dapat memberi apa-apa komen terhadap ketiga-tiga perkara yang disebut kerana ianya di luar bidang kuasa saya. Perlembagaan Parti Persatu telah pun dipindah dan berkuat kuasa pada 1 April 2024 dengan memasukkan fasal 10.4 dan 10.5 dan 10.6 dalam fasal 10 yang berbunyi pempenhentian tan pemecatan seperti yang berikut fasal 10.4 mana-mana ahli persatu yang merupakan wakil rakyat di dewan rakyat atau dewan undangan negeri atau dewan negeri yang melakukan ketidakpatuhan terhadap apa-apa arahan yang dikeluarkan oleh majlis pimpinan tertinggi yang selari dengan fasal 10.5 adalah disifatkan sebagai terhenti kealiannya dari parti persatu secara serta-merta Fasal 10.5 Majlis Pimpinan Tertinggi boleh mengeluarkan apa-apa arahan khusus kepada mana-mana atau semua wakil rakyatnya di Dewan Rakyat atau Dewan Undangan Negeri atau Dewan Negeri. Semua arahan yang dikeluarkan di bawah fasal ini hendaklah dibuat secara bertulis. 10 Fasal 10.6 Merujuk kepada fasal 10.4 Setiausaha Agung di atas arahan Majlis Pimpinan Tertinggi hendaklah mengeluarkan suatu notis kepada ahli perkenaan yang memaklumkan bahawa keahlian beliau adalah terhenti secara serta-merta dan bahawa nama beliau telah dikeluarkan daripada sistem pendaftaran keahlian persatu. Fasal 10.2, sub 10 fasal 10.2.5, fasal 10.4, 10.5 dan 10.6 semuanya adalah di bawah fasal 10 iaitu pemberhentian tan pemecatan alih. Saya tertarik dengan fasal 10.2 dan subfasal 10.2 dan yang juga berpunyi seperti berikut Fasal 10.2 Keahlian seorang ahli terhenti secara setemata apabila berlaku mana-mana satu yang berikut 10.2, 10.1, 10.2, 10.3, 10.4, 10.5 dipecat setelah proses dan tatah cara disiplin parti menurut fasal 22 Fasal 22.5 kurungan I pula dalam Perlembagaan Bersatu juga berpunyi. Fasal 22.5 setiap aduan petulis tot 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 tot, dan seterusnya membuat keputusan seperti berikut. Kurungan A, kurungan B, kurungan C, kurungan T, kurungan I e, dipecat daripada parti. Perlembagaan TAP juga telah dipetik dalam perjumpaan bersama Yang Berhormat Hulu Kelang pada 21 Jun 2024. Pindahan Perlembagaan TAP dibuat pada 1 hari bulan November 2022 iaitu sebelum PRU dan PRN yang lepas dan ianya mengikat ke semua wakil rakyat dan ahlinya pemula tarik tersebut. Dengan memasukkan krosa-krosa seperti berikut, Fasa 3 Kealian dimasukkan Seksyen 4 iaitu mana-mana ahli parti yang merupakan wakil rakyat di Dewan Rakyat, senator yang dilantik ke Dewan Negara atau wakil rakyat talam atau ahli dilantik ke mana-mana Dewan Undangan Negeri yang terletak dalam Persekutuan Malaysia akan tertakluk kepada kelulusan jawatan kuasa tertinggi pusat berhenti menjadi ahli parti selepas melakukan apa-apa ketidakpatuhan terhadap mana-mana terhadap apa-apa arahan yang dikeluarkan yang selari dengan seksyen 9J Krosas 12 perlembagaan ini. Tan Fasa 12 kuasa-kuasa jawatan kuasa tertinggi pusat dimasukkan Section 9J iaitu jawatan kuasa tertinggi pusat boleh mengeluarkan apa-apa arahan khusus kepada mana-mana atau semua wakil rakyatnya di Dewan Rakyat, Senato yang dilantik ke Dewan Negara atau wakil rakyatnya di atau ahli yang dilantik ke mana-mana Dewan Undangan Negeri yang terletak dalam Persekutuan Malaysia. Semua arahan yang dikeluarkan di bawah seksyen ini melainkan diarahkan oleh Setiausaha Agung perlulah dibuat secara bertulis. Perlembagaan TAP juga mengandungi satu fasal yang asingan iaitu fasal 12 tata tertib yang memperuntukkan kuasa kepada jawatan kuasa tata tertib untuk memecat seorang seseorang ahli setelah proses siasatan dan pendengaran terhadap mana-mana aduan. Susunan fasa-fasa dalam perlembagaan TAP menetapkan bahawa pemberhentian ahlinya diasingkan dan tidak bercampur aduk dengan pemecatan ahlinya. Ini bermaksud setelah seorang wakil rakyat TAP dipilih dan kemudian melanggar mana-mana arahan jawatan kuasa tertinggi pusat atau CEC, keahlian beliau dalam TAP akan terhenti. Perkataan-perkataan seperti surat tunjuk sebab, tindakan taratetip atau sebarang tindakan remedy atau pembaikan seperti yang berlaku dalam kes melibatkan Yang Berhormat Selat Kelang tidak terkandung dalam fasa 3 dan 12 Perlembagaan TAP. Gabungan kekuatan ke semua dokumen dan isi kandungannya membolehkan kesimpulan, kesimpulan berikut boleh dibuat. A. Tidak ada bukti dokumen yang membuktikan pindahan Perlembagaan Persatu Perkuat Kuasa secara retrospektif iaitu sebelum 1 April 2024. Tindakan yang bahawa Selakang menyokong kepimpinan yang amat berhormat Sungai Tua dalam kempen pilihan raya kecil Kuala Kubu Bharu pada bulan Mei, tanti petik dalam lampiran A, bukanlah satu maklumat pertama atau first information report. Peristiwa ini asal daripada ketudukannya pada 6 hari bulan Mac 2024 dan berlaku sebelum pindahan Perlembagaan Parti Persatu berkuat kuasa oleh Pendaftar Pertubuhan Petarik 1 April 2024. Mengikut keputusan dalam Saifuddin Nasution Ismail lawan Suraida Kamarudin dan John Reis, John again Rees, pindahan kepada Perlembagaan Persatu hanya mengikat tindakan wakil rakyat persatu yang dipilih selepas dan bukan sebelum 1 April 2024. Penelitian kedua-dua lampiran ini menunjukkan bahawa isi kandungan surat menyurat menunjukkan bahawa ianya lebih mirip kepada surat tunjuk sebab ataupun show cause letter yang dikeluarkan di bawah prosedur biasa tindakan tata tertib terhadap mana-mana ahli dan dalam kes ini ianya telah menyebabkan pemecatan ahli yang berhormat selakrang walaupun notis yang dihantar tidak mengantungi perkataan pemecatan kita harus melihat kepada kandungan ataupun substance dan bukan label yang diletakkan semata-mata. C. Fasa 10 mengantui perkataan dan. Ini bermaksud fasa 10 tidak sepenuhnya membezakan sepenuhnya antara pemperhentian dan pemecatan. Menunjukkan kedua-duanya lebih cenderung dibaca secara konjunktif dan bukan disjunktif. Jika dibaca secara disjunktif, Fasa ini sepatutnya berbunyi pemberhentian atau pemecatan ahli. Ini tipe kukukan dengan wujudnya perkataan seperti dipecat dan fasa 22 mengenai disiplin dalam fasa 10 perlembagaan persatu ini. Pemberhentian keahlian yang berhormat selaklang dalam persatu ini ditapati sebagai satu perbuatan pemecatan terancang atau constructive expulsion di bawah operasi perkara 65A kurungan 2 kurungan C undang-undang tubuh Ya tama medan? Ada siapa? Tak ada Di bawah operasi perkara 65A kurungan 2 kurungan C undang-undang tubuh kerajaan negeri Selangor. Notis dan bahan bukti daripada Yang Berhormat Hulu Klang tidak memenuhi beban pembuktian yang diperlukan untuk membuktikan yang sebaliknya. Terdapat satu rangkap rule of equity yang berbunyi, those who seek equity must come with clean hand and do equity. Iktihanya selamat untuk disimpulkan atas skala pertimbangan keparangkalian atau balance of probability bahawa tidak ada bukti yang mencukupi untuk mengesahkan pelakunya kekosongan luar jangka. Dengan ini saya mengistikan bahawa kerusi Selaklang tidak dikosongkan. Dengan ini saya menangguhkan persidangan hari ini ke satu masa yang akan tuan ditetapkan speaker. kelak. Dewan ditangguhkan. Speaker saya nak respon. Ini ini Terima kasih bajul. tuan speaker, terima kasih. Macam mana you bagi ruling dalam dewan tapi tak boleh kita bincang? Apa tindakan speaker Good tidak profesional? Ini perangai Good DAP. Ni Tidak Lampang, profesional Lampang. langsung. Malu lah bertindak sebagai eh, Tania, Tania Selak Lang, Tania Selak Lang. Kita ambil tindakan secara profesional. Malulah. Malu lah, malu, malu tindakan. tindakan. Ha, tak ada pelajar kecil. Abi, abi, balik, balik. Penakut, jawablah. Eh, balik, balik. Ingat hebat sangat bagi penyebelah tak boleh bahas. Ah, oh, oh, oh. ha, itu beruk mai seorang lagi tu.